Vario ada minyak lagi tau. Vario ada minyak lagi tau. Banyak ni. Tak ada isi ya. Okey, sambung jom. A few moments later. Pegang. Later that night. Oh, dami itu dah. Early the next morning. Banyak kucing betul kat sini. Panas. Slowly. Kalau panas sikit je, kat atas tu lagi panas. Nampak uap naik. Oh, apa? Tak spray dulu. Tak okey. Sini panas untuk orang berubat. Kat sinilah. Panas. Kita cuba lagi. Lama tak datang. Oh, sedapnya. Slowly Bella. Turun lagi. Okay. Now. Do it. Try. Wow, Bella can do it. Masak sup ayam. Okay, kita masak makanan kucing pula.
kesian pula tengok kucing duk mengiang-ngiang tak dapat makanan. Kita masak untuk dia. Cuaca agak baik hari ni. Tak macam semalam. Ya. Semalam kita orang ingat kan nak pergi kemah dekat camping dekat mana ni? Kata Kolam, tapi kat sana air naik. So kita orang tak boleh nak camping. Kita orang datang dekat sebelah dia lah. Dekatlah hot spring. Kita orang sewa satu rumah kat sini. Harga dalam RM70 satu malam. So kita orang boleh bina camp kat tepi ni lah. Ingat nak pasang kemah yang lain. Tapi air kat sini macam petakung kan. Jadi tak apalah. Yang kemah ni bagi Haikal dengan budak-budak tu tidur. So kami 4 beranak. 6 beranak lah. So yang Kiki tidur kat sini. Yang ni Haikal dengan kawan dia. Dalam 8 orang semua. Datang musim banjir ni, musim hujan, kau tengoklah tak ada orang sangat. Kalau dulu penuh sini selalu ni. Tengok mana ada sangat orang. Ada 1, 2 keluarga je. A few moments later.